Okey, sekarang kita nak tengok conditional formatting. Okey, sekarang kalau tengok table yang sebelah kanan ni dah ada hijau-hijau ni, maksudnya saya dah apply conditional formatting untuk table ni. Okey, conditional formatting ni adalah kita nak set certain rules dan kita akan highlightkan cell yang ada yang menepati rule tu lah. Okey, yang table ni kita tak guna, kita hide dulu. Okey, so sekarang kalau kita tengok conditional formatting ni, okey, sekarang saya ada 3 kolom. Okay, nama ni kenapa dia hijau, ada sebab dia lah, sebab rules yang saya dah set. Dan ada yang tak hijau. Okey, untuk semak rules dia, boleh pergi dekat conditional formatting, okay, dia ada dekat tab home, and then style dan juga conditional formatting. Lepas tu boleh pergi dekat bawah. Okey, kalau ikut tengok ke atas ni dia ada yang dah predefined. And then ada new rule dan juga manage rule dan clear rule. Okey, untuk tengok yang dah ada kita tekan manage rules lah. Okey, so manage rule dia akan keluar rule yang kita dah set. Okey, contohnya hijau ni saya dah set, jadi ada kat situ. Saya boleh edit rule yang dah ada. Okey, bila edit dia akan keluar dialog box, and then dia keluar detail lah apa yang kita dah set. Okey, contohnya saya dah set specific text containing BIN. And then saya set kalau ada BIN, sel tu kita colourkan hijau. Okey, that's why bila kita tengok data ni, okay, yang mana hijau tu semua ada perkataan bin, kecuali yang 16, 17, 18 tak ada, dan yang bawah ni lah. Okey, sebab memang dia tak ada perkataan BIN. Okey, kalau tengok contoh nama saya kat bawah ni, okey, cuba kita edit. Okey, kalau nak edit sebab dia ada reference, kita kena edit dekat original data. Okey, raw data. Okey, contohnya dekat nama ni saya tak letak bin T. Okey, saya letak nama sahaja. Apa akan jadi bila kita apply conditional formatting? Okey, so bila kita tengok hijau tu dah tak ada sebab dia tak menepati rules yang kita dah setkan. Okey, so itulah maksudnya conditional formatting. Kita nak highlight certain cell yang memenuhi yang memenuhi rules yang kita dah tetapkan lah. Okey. Okay, untuk buat rules yang kita kena highlight dulu. Saya kita nak buat formatting tu, pergi dekat conditional formatting. Kalau kita nak clear, kita clearkan dulu. Okay, sama ada kita nak clearkan cell yang kita select saja ataupun entire sheet. Okay, boleh pilih lah, tengoklah yang mana kesesuaian lah, ikut kesesuaian. Okay, kita dah clear. Sekarang kita nak cuba buat yang baru. Okay, contohnya kita nak apply rules untuk kolom lesson. Okay, kita highlight dulu. Lepas tu pergi dekat conditional formatting. Okay, ada tab home ni. And then kita create new rule lah. Kalau yang atas tu tak ada yang menepati kehendak kita, kita boleh pilih new rules. Lagi kita boleh custom kita punya conditional formatting. Okay, select new rule. Okay, dia akan keluar dialog box macam ni. Okay, kat sini lah kita akan specify parameter apa yang kita nak letak, formatting macam mana yang kita nak dekat cell tu. Okay, contohnya saya nak gunakan untuk ni, kita nak gunakan mungkin kita akan format cell yang mengandungi, okay, that contain apa. Okay, and then kita boleh select lah parameter bawah ni. Kita nak setkan yang kita buat specific tag lah. Okay, specific text. Okay, containing kita cuba buat B2. Okay, kita nak formatkan cell yang ada B2. Jadi next bawah ni adalah contoh cell. Jadi kita nak format macam mana? Okay, kita klik kat situ, dia akan keluar satu lagi dialog box yang baru untuk format cell. So kat sini kita sama ada kita nak format dia punya font ke, color, semua boleh. Okay, contohnya kita nak setkan bold. Lepas tu kita nak letak warna dia biru. Okay,
warna biru, and then mungkin kita nak colorkan dia dengan warna orange ataupun kuning. Okey, tekan OK. Okey, so inilah dia akan appear format dia yang contain B2 dalam sel tu. Okey, klik OK. Okey, so dia dah apply dah dekat sel yang kita select tadi, iaitu row untuk kolom untuk lesson ni. Dah tukarlah yang mana yang ada contain B2, dia akan berubah format. Okey, katalah next, contoh kita selalu buat mungkin untuk attendance ke. Okey, kita ada banyak kolom, and then setiap kolom tu ada, kita ada tick, and then ada yang kosong, ada yang tick. Okey, cuba kita buat beberapa kolom lah dekat sini. Okay, then kita dragkan dia punya simbol tu untuk dapatkan seolah-olah kita buat attendance lah, ataupun kita checklist. Okay, kita tick, and then ada certain cell yang kosong. Okay, ada certain cell yang kosong. Okay, then bila data ni terlalu banyak, kita susah nak tengok lah, sebenarnya sel mana yang ada content, sel mana yang kosong, yang mana blank, yang mana tak blank, susah nak nampak. Jadi kat sinilah kita boleh gunakan conditional formatting untuk kita dapat visualize lah data kita tu dengan lebih baik. Okey, contohnya data sekarang ada banyak. Okay, kita kecilkan sikit. Kita nak tengok secara overall dia. Kita cantikkan sikit lah bagi column size dia sama. Okay, now kita nak apply rules untuk sel yang ni. Okay, first kita kena select dulu. Select cell. Okay, pergi dekat conditional formatting. Kita buat new rule lah. New rule. Okay, kali ni kita nak guna yang sama jugalah. Okay, kita guna format cell that contain tu. Okay, yang lain-lain tu nanti boleh cubalah macam mana nak apply dia. Okay, and then kita ambil sel yang kita nak format, sel yang blank lah. Okay, yang kosong tu kita nak formatkan. Okay, macam mana format dia, kita nak selalunya color merah. Okay, bagi highlight sikit lah. Okay, okay, so nampak yang mana yang sel yang blank tu dia dah colorkan dengan warna merah, jadi kita senang nampak lah. Okey, jadi dia akan apply untuk keseluruhan sel yang kita select tadi. Okey, jadi kita nampak, kita tahu orang ni kat mana dia punya absent, kat mana dia punya kosong dia. Okey, jadi contohnya kalau kata data tu kita ada ubah, dia akan follow juga, formatting tu akan follow. Okey, contohnya kita ada tukar, ada delete ataupun ada tambah. Okay. And then kalau kita nak edit, kita boleh pergi dekat edit, manage rule, and then kita boleh manage lah. Kita boleh edit lah kalau kata nak tukar color ke, ataupun nak tukar format dia ke, nak tukar rule dia ke, boleh kat sini. Okay, select and then klik edit rule, ataupun nak delete pun boleh juga daripada situ. Okay, ini kalau kata kita tukar data, dia akan follow